5 pengisian Tatim 2.0. Yang pertama ialah akronim yang memudahkan murid untuk mengingati pengukuran dan pertukaran huruf yang berlaku pada kata kerja yang bermula dengan huruf P, T, K dan S. Yang kedua ialah grafik timbul atau dikenali sebagai pop-up yang menarik minat murid dan mampu merangsang pemikiran murid. Yang ketiga ialah AR, Augmented Reality, iaitu elemen TMK yang diterapkan dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Yang keempat ialah QR Code yang terdapat 3 jenis QR Code dalam buku pop-up Tatim, iaitu uji kefahaman melalui game online, penerangan cara pertukaran huruf, media sosial yang digunakan oleh Tatim. Yang kelima ialah uji kefahaman yang terdapat dalam buku Tatim untuk meningkatkan lagi kefahaman murid setelah menggunakan buku Tatim. Pihak Tatim IPG Kampus Datuk Razali Ismail telah mendapat hak milik untuk buku grafik timbul ini. Buku ini mengandungi imbasan AR yang memancarkan slide penerangan di atas buku. Penggabungan elemen QR Code, AR dan grafik timbul merupakan idea yang baharu dan boleh diperkembangkan lagi. Murid tahun 2 SK Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail, SK Mengabang Teliput, SK Komplek Tembesu. Bilangan responden 160 murid tahun 2. Pendekatan atau kaedah penggunaan buku pop-up Tatim, akronim dan ujian bertulis.